Ya, kita akan buat menetan hari ni, tapi tak ada lah terkoyak baju. Hari ni kita akan buat ayam akira fried chicken dan resipi ni legit daripada mangga. Okey, jadi kita mula. First, kita akan bahagikan kepada 2 pinggan, 1 pinggan A dan 1 pinggan B. Pinggan A 4 pecah 1 biji telur, 1 cawan susu, 50 gram tepung gandum dan 50 gram tepung ubi. Kacau-kacau dan ketepikan. Untuk pinggan B, kita perlukan 1 gram tepung gandum, setengah sudu black pepper, setengah sudu paprika, setengah sudu ground chili, setengah sudu oregano dan setengah sudu thyme. Next, saya perlukan 1 sudu ground ginger, 1 sudu garlic powder, 1 sudu curry powder. Curry powder ni aku dapat dari Ezra. Actually semua rempah dalam resipi ni aku pakai dari Ezra punya. Kalau hangpa nak beli, hangpa boleh pergi tengok Ibaza. Next, saya ambil bahagian dada, hangpa celup dengan bahan air, lepas tu hangpa sprinkle dengan bahagian B. Lepas tu hangpa goreng dalam 15 minit. Lepas tu dia kata suruh flip sekali ya. Lepas dia renggut sebelah, hangpa flip sekali tu. Lepas tu hangpa tapis air minyak dah, lepas tu hangpa boleh hidang. Ni aku hidang dengan sos juniper berry. Kalau hangpa nak resipi sos juniper berry ni, hangpa boleh check punya YouTube. Rasa dia memang okey. Untuk soal dia, hangpa perlu cairkan sebahagian butter dan sebahagian tepung gandum. Masak dah sampai dia roux, sampai dia golden macam tu, baru hangpa masukkan sikit susu. Next, kita perlukan juniper berry. Juniper berry ni aku dapat daripada Hexa. Kalau hangpa susah-susah nak cari, boleh cari kat dia punya online store. Tumbuk juniper berry tu sampai lumat, lepas tu masukkan ke dalam kita punya sos tadi. Masukkan sikit stok ayam, black pepper dan garam untuk imbangkan rasa dia. Okey, siap lah kita punya sos. Soal lah hangpa duduk sini kan, hangpa tolong tekan button subscribe bawah tu yang kelihatan merah tu, ha, tekan lah. Ha, betul like sikit. Arigato in advance.